guapa, de guapa. Dani, ya, chacho. Ibala. Longo. Anu buja hati hati. Ja. Kata ni se. Armor pala. Ikan aku. Hari demi kan? Ida hari demi? Ida kau bu? Hah? Kena ni. Hari demi. पाड़ी देखा है मैं खाए मैं ना तू खाए बु ए मैं तू खाए बु दे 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 ए पाड़ी दे मैं आन मर लगान